Hai semua, bersama saya Haikal, YouTubers. Saya Fariha Raza. Saya An Najwa dan kami pemain bola jaring. Okay, Fariha. Ya, Haikal. You tahu tak pasal Tesco online? Oh, ada. I tak tahu. Disebabkan you asyik main TikTok je, saya nak beritahu awak ni. Sebenarnya, Tesco ada website untuk awak beli barang-barang kat Tesco melalui online, iaitu www.tescoonline.com.my. Oh, macam tu je. So, macam tu cara dia? First sekali buka dia punya website. Okay. Daftar dulu. Okay. Lepas tu, pilih waktu nak hantar tu bila. Okay. And then, pilih barang yang kau nak beli tu. Lepas tu, bayar. Jangan lupa bayar. Tunggu je depan pintu rumah. Confirm sampai. Tapi, boleh beli ni dapat diskaun ke tak? Dulu suka akan bagi diskaun sebanyak 10%. Dan dia punya promo code ialah YUSUKAN19. Sebab ini tahun 2019, kita pun... Sungguh pantas. Inilah yang aku order tadi. Ini pun betul apa, the pocket little man, Abang Azizul. So jangan lupa dapatkan barang-barang korang dekat Tesco online. 10% guna discount code iaitu YUSUKAN19. Ya, betul. Terima kasih Abang Azizul. Semoga berjaya dalam tournament yang akan datang. Kita tak tahu lah actually kita kena buat apa, tapi adalah tahu macam nak masak. Tapi tak tahulah nak masak raw daripada first tu. Okay, saya finish this burger one. Okay, sekarang kita kena cek bahan-bahan untuk salad. Sekejap. Okay. Kita nak buat apa dulu? Kita baru nak bincang. Apa dia? We need a homemade brioche. Sekejap, sabarlah. Lari. Semua orang boleh cakap burger, senang lah. Semua boleh buat lah, aku buat kat dapur boleh lah. Tapi masalahnya, bila kau buat burger dekat restoran macam fine dining seperti ini, macam ada Michelin star ni, dunia lain tau. Maksudnya, setiap benda preparation tu memerlukan kedetailan yang terperinci. Masam punya. You have to ni tau, you have to ni, apa what? Ni? Beza lelaki dengan perempuan masuk dapur, lelaki lebih tenang. Lelaki lebih tenang, lelaki kena cool. Sebenarnya apa tu? Sebenarnya aku tukang potong. Tapi dia tukang cabut bawang punya kulit. Tengok belakang, tengok Aikal buat apa kan. Tapi macam memang tahu lah, kat rumah mana tak pernah masak. Dia ambil tengah sebab tengah paling besar. Mesti bercakap je nak masak. Okay, so sekarang kita nak membuat persiapan untuk buat the beef patty. Kenapa dia tak ada pinggan? Ada teknik ke?
pakai buntut baru ni. Sudu dalam ni lah. Ni, this is sudu. It's very disgusting tomato slice. Apa benda ni? 200 gram. Eh, function bawang tu apa ya? Tak lain. Mana boleh tanya? Tanyalah. Itulah, kita tadi tak nak dengar chef cakap. Ni cakap dalam kelas, tak dengar cikgu cakap apa. Good job. It's 200. We're doing good. It's okay. It's 202. It's okay. No. One thing dulu aku masak Maggi, jangan ambil yang luar ni tau. Sebab luar ni tak masak. So, ambil yang dalam, yang purest. Nampak ada colour beza tu. Ambil yang lagi terang, lagi sedap. Betul? Kan, perempuan kan? Tanya dia. No, you can't eat that now. Bro, kita lelaki bro. Mana boleh pop menangis batang bawang? Pergi basuh tangan dulu. Berharangan, basuh tangan. Okay. No. You shut up. Make sure you're working with a really sharp knife. Your hands like this. And let the knife do the work. Dia kena hancur lumat walaupun tak betul. As long dia lumat supaya dia punya caramelize tu rasa. Soalnya Najwa ni peminat Gordon Ramsay tau guys. Tapi tak tahulah dia macam tak meng-applykan je apa yang dia tengok. Okay, faster. Hidden talent. I don't like to show off my talent. Ini Chef Joe nampak aku ni kena marah ni. Pakai tangan. You're not cutting anything. You're not cutting anything! Boleh terus masuk ke dalam ni ya? Is it clean enough? Tengok tu tak on. Don't forget to season it. Macam kau dia. After we season it. Apa tu? Season it. Cepatlah. Put on some paper. Done. Okay. Bukan paper. Pepper. Oh, lebih. Oh. Secupit rasa? Sekejap, aku pergi sana sekejap. Dah pakai apa barang. Feel it. Oh, macam tu buat dia. Okay. Okay. Kita kena gaul sampai dia sebati tau. And then lepas tu, kita akan buat dia bentuk bulat-bulat. Seperti bola. Okay, apa khabar semua? Apa khabar Chef Joe? Selamat datang ke Symphony by Chef Joe di DC Mall. Biasa datang sini tak? First time dan saya rasa kedai ni awesome. Kutu. So sekarang saya rasa bawang saya terlampau besar, betul ke? Itu saya tak pasti macam mana baca aturan tadi. Aku bila Chef Ju datang, makin dedor lah. Lepas tu, first dia nampak aku potong tomato pula. Bila aku potong tomato tu, aku pegang macam ni, acar-acar Gordon Ramsay. Lepas tu dia cakap, bukan. Pegang elok tomato tu. Lepas tu dia suruh pegang macam ni, macam bola tenis. Macam mana rupa bentuk burger dia? Okey. Yang umum puan sana dia buat burger tu macam kuih pau. Kuih pau? Dah boleh lah, cuma. Minyak? Satu macam tu lah. Macam tu je? Tak payah nak tahu. Tak payah. Bukan nak cat rumah. Chef Joe banyak tolong aku sebab dia tahu aku sorang-sorang, aku lelaki. Memerlukan guidance dalam hidup. Jadi dia pun tolong aku, dia banyak ajar tentang jangan tekan burger, kemas kitchen tu pakai tisu. Dan sampai aku rasa aku banyak bersembang bila masak. Sebenarnya kalau nak masak ni kena kuali kena panas betul ya? Jangan tekan, nanti dia punya jus keluar. Okay, ini betul. Bukan burger tepi jalan. Ini burger ni RM65. Wow. Bukan RM2.50. Jadi kena pastikan tetamu anda gembira dengan burger anda. Betul. Customer is always right. Bawa paksa lah aku masak burger dengan ni. Sabar. Aku betul lah. Okey, cepat eh. Masa dah tak banyak. 15 minit dah berlalu. Anda punya 15 minit saja lagi. Cepat. Kita dah masukkan whipping cream dengan full cream. Amat pula lah donut ni. Buat pun sikit. Apa masalah lagi tu? Tak, dia macam kecil sangat je. Kecil sangat. Tadi kan dah ajar. Itulah. Tapi ni macam takut dia terbakar lah pula. Dulu kau kecil pergi sekolah mana? Sekolah itik kantor spender, Chef. Okey. IDS. Tapi saya tak tahu nak terus nak angkat. Tak tahu nak angkat. Kan ada ni, kain ni. Kita ada kain. Ni dua kain bagi. Malunya. Kita tengok. Panas tu. Okey, saya tutup. Panas. Kalau rumah tak ada apa? Dah kena kan? Oh, ni ovennya. Tentu je. Kalau tak ada oven. So kalau macam ni, tapi tak payah letak api dah lah. Dah perlu api lah. Hobi aja. Takkan nak letak air.
Normal eh? Oh, okey okey. Padam, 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 padam. Okey, Faria. Tak dalam. No, just tekap-tekap je. Okey, dah tak boleh. Ni kalau bini aku tengok ni, memang kena marahlah ni. Masak macam mana ni? Okay, belum lagi, tak sama. Dia kalau kita tekan, burger itu akan jadi kering. Dia tak. Bila kita makan, tak sedap lah. Macam makan hampas. Sebab kalau yang burger yang murah tu, dia bukan 100% daging. Oh. Burger kita ni 100% daging. Tak kisah dia kata. Oh, tak kisah. Okey. Actually, you can salutkan dia. Dah okey ke? Saya nak buat roti. Jadi, tetamu minta masak macam mana? Tetamu masak, saya rasa dia tak suka well done. Okay. Sebab well done, kalau macam daging, dia sebenarnya bukan well done. Well done tu untuk burger tepi jalan. Betul, betul. Betul, bos. Akhirnya betul satu. Letak? No, one tomato down, one slice down, one slice up. Okey, letak. Letak tomato? Tak apa, letak dulu. Masa hanya tinggal 5 minit saja lagi. 5 minit. Burger aku sebenarnya dah terlampau overcooked sebenarnya. Cheese atas B. It's okay. Kita buat dulu tak apa. Ini dah masak. Kita dah panaskan balik semula. Dia tak boleh bertemu dengan benda yang mantap. Oh. Sebab dia, dalam bahasa ini kita ni cross contaminating. Dia akan berpindah. So kita kena pakai kena pinggan lain lah. Pinggan lain betul. Okey, kena pinggan lain. Yes, roti, roti, roti terbakar. Apa dua tadi? Tak masalah. Roti terbakar. Oh, roti terbakar. Bakar tak? Tak, tak, tak. Alhamdulillah. Api boleh padam lah. Api boleh padam. Boleh padam. It's gotta be clean, guys. It's gotta be clean. Wow! Tinggal 10 saat saja lagi. 9. Wih, 8. Siap, 7. 6. 5. Okay. 4. Tuang. 3. Dua. Jap, jap. Satu. Tangan semua di luar. Aduh. Sakitnya, Uncle. You sakit kaki? Sakit gila. Tadi diri lama sangat. Aduh. Ya, saya macam tak sakit sakit terang. Ha, I tengah belagak sebab I lelaki. Otak I memang kuat. Ha, kenapa I tak sakit sebab I pakai web ankle brace? Asal I tak bagi? You ni unfair lah. Ha, tu ada kelebihan sikit sebab korang berdua. I seorang je. Jadi untuk korang yang macam sakit kaki macam sekarang ni. Macam sakit ankle atau bengkak kaki. Berbual bersukan kan, netball kan. So memang kena pakai ni masuk dapur. Oh, tapi boleh tak sakit, pakai kasut lah. Ha, dia yang tu yang special dia. Maksudnya I pakai kasut sekali, Pak. Nampak tu. Oh. Cuba sikit. Dia muak dengan semua kasut tau. Sebab kalau certain brand kat luar, dia pakai tak boleh masuk kasut lah. Selain tu juga, sebenarnya dia ada strap. Ada tiga strap ni. Tam, yang satu ni, nampak? Ini ada dua. Wow. So maksudnya, betul-betul protect kan ni? Dia akan protect kaki you dan membuatkan you kaki selesa. Tak kisah saiz apa pun. Oh, so dia ada dua side? Belah ni dengan belah sini? Dia ada tiga. Satu kat sebelah tepi ni, satu kat atas ni. I tak nak buka sebab I sayang. Sebab I punya kan? Okay. I tak tunjuk lebih. Ini boleh pakai kat dua-dua kaki. Kiri ke kanan ke tak ada masalah. Oh, so tak payahlah beli dua. Maksudnya dia boleh pakai... Kalau kaki sini, kaki kiri sakit, pakai kat sini. Belah sini. Okey, bagus. Oh, bagus eh. So macam mana dapatkan ankle brace ni? Senang je. Korang pergi ke website www.sortandcreation.com.my. Ada kat bawah ni. Senang je beli. Korang atlet memang korang kena beli. Korang kena beli sebab korang nak... Kita kena try. Boleh cuba ni. Lagi kaki yang dah buruk tu. Nak buruk tu, cuba angkat kaki sikit. Nantilah. Tak nak halu, perempuan. Okey, tak apa-apa. Semua dah bersedia kan? Dah, Chef. Okey, saya nak cuba yang... Yes, Chef. Moment chef. Of truth. Saya rasa Chef kena rasa yang paling... Paling kecil. Paling kecil. Allah. Burger dia terlampau masak sangat, well done. Masak sangat, well done. Okey. Well done. Oh, well done. Excellent. Tak apa, saya cuba. Excellent. Tapi nak tengok rasa. Bagaimana rasa ni rasa. Dia main peranan. Boleh. Cheese tak bubuh. Cheese tak bubuh? Aduh, kamulah. Allah. Macam kurang susu. Memang betul. Sedap. Paling sedap. Memang betul, Chef. Burger dia memang terasa burger. Ada bun, salad, ada cheese, keju dan juga keju meleleh. Nampak menarik. Tapi burger dia agak lebih masak. Oh, itu je lah. So, lain okey, burger je lah. Jadi kita cuba pula yang burger yang kedua. Ready. Kita akan tukar keju.
Cepat. Chef nak balik. Sama je. Lebih kurang. Kurang je, well done. Jadi so, tak boleh ketawakan yang orang lain dah lah. Burger dia memang menarik. Memang kemas. Semua ada kat sini. Dia ada dengan tomato, ada salad, ada keju. Burger dia agak lebih kurang sama je. Keju dia kurang masin sikit. Yang ni dia masin sikit keju dia. Tetapi yang ni dah kaya belum. Kurang garam. Kurang garam. Ini lebih garam. So maksudnya orang yang dah kahwin kena kahwin dengan orang yang belum kahwin baru boleh berkahwin. Empat. Okey, ini tapi dari segi kita tengok dari mata dia rasa. Jadi kita bagi hidangan ni lah. Tapi itu dari pandangan chef sebagai chef. Sebagai pandangan seorang bapa mesti saya kan. Dia tak nak sikit. Agak sedikit iri hati dengan burger dorang. Burger dorang buat cantik, cukup hijau, cukup merah, cukup daging. Perempuan berhak menang lah dalam show macam ni. Kalau perempuan kalah, aku rasa agak malu lah. Saya memang kita orang time buat ni, kita orang bayang muka chef. Betul, chef je. Saya bila potong tomato tu saya kena genggam. Betul. Tapi akhirnya kita orang edis menang. Come on lah, babe. Maybe it's because of the decoration. Maybe. I don't know, but maybe. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Tesco kerana menaja rancangan kami ini iaitu makan telur. Thank you. Tak lupa juga kepada South End Crescent. Also Kaki Jersey. Yang sponsor baju yang cantik sangat ni. Kita menang sebab pakai baju ni lah. Oh yo. And tapi yang paling special. Ialah Symphony by Chapjo. Jadi terima kasih kerana sudi bersama kita. Jadi jangan lupa tonton Makan Telon di YouTube. And also subscribe. Kat bawah ni je. Jangan malas, tekan je. Okay? Tekan like. Bye-bye. Datang sini. Promo code dia Haikal. Awesome19. Di sebelah ini ialah episod ke-6 dan juga yang terakhir bagi Makan Telon. Kita akan adakan apa? Adakan kontes Tesco and Dunia Sukan. Betul. Dan caranya ialah anda hanya perlu tulis menggunakan clue yang kami beri dari episod pertama sampai episod ke-6 dan kena gunakan ayat bermula daripada saya suka Tesco online shopping kerana. Okey. Kerana apa? Kerana kalau anda tengok daripada episod 1 sampai lah episod 6 ni kita ada clue every episod. So korang masukkan kerana clue dia apa daripada 1 sampai 6. Siapa yang tak tahu tu boleh check out balik daripada episod 1 sampai 6. Dan kalau tak faham nak cakap apa, tengok kat bawah ni ada detail. Senang. Simple. Semoga berjaya. Thank you kepada Makan Telon sebab invite saya untuk datang ke show ni. Show ni sangat menarik dan dapat membuktikan bahawa tak semua orang boleh masak dan tak semua orang pandai sukan boleh masak dan tak semua orang keluar muka kat video nampak handsome nampak cantik tapi pandai masak walaupun dia orang selalu mukbang. Okay? Don't judge a book by its cover. Tuan ada ni lah, high-end punya restoran. Kalau nak, dekat sebelah je kedai Symphony by Chapjo. Bye. You